Akibat yang ngeri jika anak anda tenggelam dalam telefon bimbit. Korang ingat telefon hanya merosakkan mata dan pembelajaran anak? Bukan. Mari saya bagi tahu anda dua kebenaran. Kedua yang paling menguncang hati, ia boleh menjejaskan seluruh hidup seorang kanak-kanak. Pertama, menjadikan kanak-kanak kurang pintar. Penggunaan telefon bimbit yang berpanjangan menyebabkan penurunan dalam pengetahuan dan ingatan. Ini akan menjejaskan pembelajaran mereka. Bagaimana yang kedua? Banyak ibu bapa tidak sedar semasa perkembangan otak kanak-kanak perlu terlibat secara aktif dengan yang boleh dirasai. Penglihatan, sentuhan dan pendengaran, rasa dan bau ini mempromosikan perkembangan otak yang normal. Namun, kanak-kanak yang terlalu banyak masa guna atas telefon bimbit dan menghalang perkembangan yang betul bagi kawasan otak yang bertanggungjawab untuk mengurus emosi, pemikiran logik, imajinasi dan tumpuan. Ini boleh membawa kepada kurang autonomi, kemampuan berfikir dan penalaran logik dan berkurangan tumpuan yang lemah. Emosi yang semakin tidak stabil, ketidakbolehan menerima gangguan dari orang lain. Apabila menghadapi masalah, mereka akan mencari keselesaan dalam telefon mereka, membentuk ciri personaliti yang berundur. Jika dah berakar, masa depan mereka pasti penuh dengan kegagalan. Ini adalah akibat yang paling menakutkan. Jadi, jangan berikan telefon kepada anak-anak anda hanya untuk menenangkan kemarahan mereka. Memilih ketenangan sementara boleh merosakkan seluruh hidup mereka. Ingat untuk share video ini kepada rakan anda yang mengajar anak mereka menggunakan telefon bimbit. Hai, saya Jie, host and founder dari Lover 16. Saya akan live di akaun ini setiap Selasa hingga Sabtu pukul 8 hingga 10.30. Jangan lupa follow and join live kita sekarang.